good day, honey. Hello. Oh, kat sini ada playground lah, Dam. Yang kita tengok kat mana playground dia? Ke kat dalam tu? Playground? Playground apa? Yang tempat main-main yang ada selalu main-main tu? Bola? Bukan. Playground. Gayatnya, Ibu. Masya Allah. Tu sunset. Gayat kat mana? Sunset. Ini gayat. Aku nak kencing ni. Ah, kau ni asyik nak kencing aja daripada tadi. A few inches later. Yalah, ibu marah dia tadi cakap pukul 10. Okey, sampai pukul 10 ah. Okey. Licin lah sekarang. Nampak.